Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Saya Nus daripada Jemban, berumur 39 tahun. Saya mempunyai penyakit kronik iaitu tiga, iaitu serabut, fibroid dengan anemia. Saya disahkan mendapat anemia 3 tahun yang lepas disebabkan saya selalu bleeding bila saya dalam bulan. Saya pernah pingsan di jabat disebabkan terlalu bleeding terlalu banyak. Bila dimasukkan hospital, doktor sahkan yang darah saya drop sampai 2. So dah tahap kronik. So saya pun rasa macam tak percaya yang drop darah saya boleh drop sampai 2. Saya dimasukkan 4 pack darah untuk stabilkan pendarahan dalam badan saya. Setiap kali saya datang bulan, saya akan dapat serabut yang terlalu teruk. Sampaikan setiap bulan, saya akan ambil MC 3 hari. Masa saya memang dah tak boleh nak bergerak, tak boleh nak berjalan. Semua benda pun saya tak boleh buat. Lepas tu saya, doktor dah buat scan kat atas dalam rahim saya. Saya mempunyai fiber yang telah membesar 10 cm. Saya diperkenalkan dengan produk Rich Valley melalui rakan karib saya iaitu Muhammad Fitri. Pada mulanya saya memang rasa macam tak percaya. Pasal saya dah banyak produk yang saya try, dah banyak ikhtiar, ubat kampung, semua saya dah terkenal. Tapi tak pernah pun yang private saya tu akan wujud. Still 10 cm. Setiap bulan saya pergi check up, still 10 cm. Dan darah saya masih bawah tahap kritikal 12. So setiap bulan saya akan pening, saya akan loya, saya akan pitam. Setiap kali saya akan pitam di pejabat lah. Biasa saya akan pitam di pejabat lah. Lepas tu yang rakan saya Encik Mohd Fitri, dia tak pernah putus asa untuk pujuk saya memakai Rich Valley. Lepas tu saya pun terbuka hati untuk makan, try satu produk. Bila saya try satu produk Rich Valley, saya pergi buat medical check up untuk darah, untuk anemia saya. Alhamdulillah, doktor mengesahkan darah saya telah lebih daripada 12. Badan saya memang rasa lain. Selalu saya akan letih, cepat lesu. Memang apa yang saya buat pun semua cepat penat. Selepas saya try, lepas tu saya try lagi. Saya dah habis satu kotak. Saya try lagi dua, satu lagi kotak daripada saya beli daripada apa. Saya try, lepas tu bulannya, lepas tu cakap tu saya datang bulan, dia sebukut tak berapa sakit. Tapi bleeding, dia punya feedback daripada Rich Valley, saya bleeding macam air payet. Saya pernah turun darah sebesar tangan saya ni sampai pad yang saya pakai tu memang tak boleh tampung. Setiap setengah jam saya akan tukar pad. Sampai kadang-kadang kain saya ke pas, memang kena darah, memang tak boleh nak buat macam mana kan. Pasal rakan sejabat saya semua tahu yang saya main di fiber. Lepas tu habis period saya pergi medical check up untuk fibroid saya. Doktor pun terpajak pandang saya, dia kata fibroid awak mengecut. Fibroid saya mengecut 7 cm. Daripada 10 cm, fibroid saya mengecut 7 cm. Alhamdulillah. Saya teruskan dengan Rich Valley ni. Pasal Rich Valley ni, sekarang saya dah tak segugut lagi. Fibroid saya pun dah mengecut 5. Dah mengecut 5. Saya dah boleh bekerja macam biasa. Saya dah boleh agresif. Saya dah boleh berjalan dengan jauh. Pasal dulu kalau saya berjalan naik tangga sikit, saya dah jantung saya ni dah macam dah tak boleh nak bernafas dah. Subhanallah.
Saya betul-betul berterima kasih kepada sahabat saya, Cik Mak Cik yang tak berputus asa untuk saya, nampak saya ceria, sehat. Saya betul-betul berterima kasih kepada dia. Sekarang saya alhamdulillah, saya tak nak, bila saya datang bulan, saya dah tak bleeding lagi, saya dah tak sungkut lagi. Anemia saya pun dah dah tak ada lagi. Saya dah melebihi tahap darah saya 12. So, saya pun dah tak payah nak buat operasi lagi. Kalau tidak, sepatutnya saya kena buat operasi untuk buang fibroid saya, kemungkinan besar saya mungkin terbuang rahim saya sekali. Tapi disebabkan produk Ishberry ini, alhamdulillah saya boleh guli di sini, saya boleh senyum dengan orang semua, dengan rakan-rakan semua. Saya dah mungkin dalam rasa bangga lah. Pasal saya dah rasa macam tak sihat. Kalau dulu saya memang rasa memang tak sihat. Setiap bulan saya bila sakit, saya akan menitis air mata. Saya terkenangkan anak saya masih kecil lagi. Kalau saya pergi, siapa yang akan benda dia? Tapi alhamdulillah, disebabkan Rishberry, disebabkan kuasa Allah yang memperkenalkan TVT pada saya, yang tak berputus asa untuk pujuk saya, untuk konfirm dengan saya tentang produk ni. Itu saja. Tepukan yang gemuruh untuk Puan Ruth.